Tuan dan puan-puan, dimaklumkan hari pembuangan undi pilihan raya kecil Dewan Negeri N36 Pelangai, Pahang akan diadakan pada 7 Oktober 2023 bersamaan hari Sabtu. Pusat-pusat pengundian akan dibuka mulai jam 8 pagi sehingga 6 petang dan jangan lupa membawa kad pengenalan anda. Tunaikan tanggungjawab anda. Anda penentu masa depan negara. Pesanan ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Negeri Pahang dan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Sekian, terima kasih. Maulah kita mengundi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang kita sedia maklum, pada 7 hari bulan Oktober 2023 bersamaan dengan hari Sabtu merupakan hari pengundian bagi Dewan Undangan N36 Pelangai. Sehubungan itu, kami daripada Jabatan Penerangan ingin menjeru kepada semua pengundi N36 Pelangai untuk keluar beramai-ramai menunaikan tanggungjawab anda. Tanggungjawab anda menentukan masa depan anda. Jangan lupa, sila bawa kad pengenalan bersama ketika mengundi.